Bang. Penuh kagak dalam paik. Nampak keluar seketul. Ui. Macam mana lah dia nak sejukkan sistem semua kalau paip macam ni? Air nak lalu pun tak boleh ni. Nampak penuh. Ni ada lagi ni kat belakang, saya susah nak rakam sebabnya saya pegang handphone satu, pegang natang satu. Nampak bunyi kok pak kok pak kok pak. Dahsyat, tukar je lah pipeline. Karat-karat yang menyelaputi pipe. Banyak lagi ni dalam pipe yang lalu ke atau body semua, nak kena buka semua, nak kena buang semua.